Che Kuno Liza Vitisli dari SK Tanah Putih bercakap mengenai program bantuan voucher daripada pihak Yayasan Sarawak. Pada pendapat saya, program ini perlu diteruskan dan untuk masa-masa akan datang supaya lebih ramai lagi anak murid kita yang tidak berkemampuan mendapat pertolongan dan memudahkan persekolahan urusan mereka untuk pergi ke sekolah. Itu pada pandangan saya lah. Dan seterusnya perasaan saya apabila berada di majlis pemberian bantuan ini ialah sangat-sangat teruja dan sangat-sangat gembira. Dan saya mengharapkan pihak yayasan akan mengadakan lebih banyak lagi program ini di masa akan datang. Sekian, terima kasih. 大家好，那么关系到上个星期六，那么班西亚三十八瓦有来我们学校举行这个颁发这个免费的这个制服、鞋子跟书包给学生，我觉得这个是个非常好的计划。州政府给这个授权于亚三十八瓦来进行这个计划是非常好的，协助他人完成自己，所以很多穷苦的学生，他们父母亲呢都能够减轻一点生活上的负担，那么他们除了要买作业。 书本方面呢，又花很多很多的钱。那么在这里呢，我们州政府、亚三十八瓦的协助之下呢，我心中能够减轻他们很多的负担，尤其是现在小孩子能够拿到200令吉的这个津贴呢，可以说是对他们所受益不浅。好，所以希望呢，这些一年级的小同学们，我们本校有7位，那么能够从中得到，充分的使用这些。 政府津贴的东西非常好，我希望来年呢，亚三十八瓦继续配合我们的州政府呢，继续给这些穷苦的学生这些这样类似的津贴，使他们父母亲都能够有能力的除了供宅子读书，州政府也尽量协助他们，尽量使到他们跟其他的同学呢能够一起有机会的受到这个正常的教育，希望来年继续下去。 这个计划是非常完善的，非常好的计划，所以这个是我们州政府呢，就州政府能够为我们做出这样的贡献，谢谢大家。Terima kasih Yayasan Sarawak, Yayasan Sarawak Base.